Welcome back to my channel. Hi, ikaw who are watching right now, don't forget to subscribe. Thank you. Utama dia. Oh my god. Keblaan my heart. Aku juga sentuh. Aku tak tahu kalau ada ni. Dia menggigil saat dia nampak kau. Okay, kita dah masuk dekat taman ramai-ramai. Bak kata spermis tadi tu. Rama-rama ni. Mana rama? Rama-rama. Oh my god. Did you kill him? Oh my god. Mana rama-rama ni? Itulah. Itu. Sini, sini. Jom, jom. Apalah nak buat YouTube dah. Ni tengok ni. Allah. Eh, dekat sana ada lagi lah. Ni ke? Ni je ke? Jangan pegang! Orang tu kata jangan pegang! Mana ni? Mi cakap jangan pegang. Ramai-ramai kan dia banyak ni. Dari ulat, dari ke pokok, dari ke pokok, dari ke pokok, dari ke pokok, dari ke Oh my god, ini ulat tembaga ni. Ha? Kita panggil ni. Ulat gonggong. Ulat gonggong tembaga. Apa pula tembaga pula mahalnya? Ya, sebab dia, you know, macam tembaga. Panggil dia? Dia bukan tembaga, dia sepanggil gergasi lah. Arata guaraso. Kencang. Eh, jangan pijak, jangan pijak. Jangan pijak. Banyak tau ramai-ramai kau. Eh, banyaknya. Ramai-ramai tu takut tak? Sebab ketiak berbau. Kenapa, kenapa suka dengan ketiak? Sebab ketiak berbau. Agak ambil lagi tu lah. Ni ambil tu. Dia nak mati dah tu. Takut. Hidup ke? Eh, aku takut lah. Ah! Jangan pijak, jangan tak pijak. Tahu. Dia dekat mana? Hai. Hi baby. Okay, this is butterfly, red butterfly. Oh, green red butterfly, you know. Mana? Cuba layu orang tu. Cuba. Duduk situ. Ah, duduk diam-diam. Ada apalah. Miss takut ke Miss? Tak. Miss gigit pula dengan kupu-kupu. Geli ah. Tak. Dia macam nyamuk. Bunuh juga. Ah, dia dah bergaya. Ah, takut dia. Dia. Banyak. Banyak. Nampak tak? Wow, ini ladang rama-rama. Semua dekat kaki dia makan. Why do you like me so much? Nampak playboy. Nampak playboynya. Wow, ini adalah orang Australia yang kita cakap sesat tadi tu. Ha, inilah dia.
Ting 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 ting
the yellow one? Wow. Okay, all the butterfly izin kan you untuk hinggap dekat Miss. I mean hinggap dekat kita lah. Nah, dah hilang dah dulu. Hilang dah. Yellow banyak dulu. Banyak sangat. Dia mana kencing ke? Soalan bonus dia pakai kencing ke? Ayah, masih panjang sejalah pak masalahnya. See, as you can see, there's a lot of butterfly here. Wow, let's see. Abi, kau pandai. Kita dah berjaya untuk menghalang diorang bergobong. Kejamnya. Banyak tau ramah-ramah dekat sini. Besarnya. Hati-hati tau, ada hati-hati ya ramah-ramah. Ramah-ramah ni bersepah tau korang, nampak tak? Bersepah. Jangan dipijak lah, jangan dipijak. Mana? Butterfly boy. Mana dia pijak? Kita tak apa bahaya di mana. Ha, kita tak tahu lah tu. Eh, ada lagi dekat sana ke? Geli kan? Tak. Saya geli sebab nampak dia macam nyamuk. Jadi mulut dia tu macam ada sesungut begitu. Asal ada sesungut, binatang tu memang gelik. As you can see, there's a lot of butterfly here. Oh my god, it's so cute. Macam tu korang. Korang bising pasal pokok petai. Apa tu? Daun apa? Binatang. Mana? Dia macam daun. Mana? Tu. Yang warna lain tu. Ni, macam sayur. Yang warna lain ni? Waalaikumsalam. Macam sayur apa? Macam panjang. Let's go. Where's snake? Janganlah kejam sangat. Ini goyang gerak tu. Mana? Mana? Ni, depan ni. Dia kelap coklat-coklat sikit. Siapa nama dia? Awak kan dia gerak. Nama dia Abu. Abu, kau gerak boleh tak? Actually, dia ni yang macam daun ni. Tapi sebenarnya dia bukan daun. Gusti. Ini sama ke? Nampak tak yang gerak tu? Dia makan jamu. Oh, dia makan jamu. Oh ya, yang tu dah tua ni, dah jadi coklat dah. Oh, ni muda kan? Ni muda? Yang tu tua? Dia macam monyet kan? So, ni lah. Dia kalau ada bunyi ni. Oh, ni? Dia kan bunyi, Pak. Dua orang aku tak tahu siapa je dong sains. Ni. Ni this one tau. Takut nanti dia lompat habis aku kucar-kacir. Ni yang tua, yang tu yang muda. Ni hijau-hijau lagi masih muda. Nak ada apa? Ya, ni nampak macam kayu kan? But actually it's not wood at all. Macam kacang panjang pun nampak tak kaki dia. Aku sepak kau, dia bilang, "Sepak kau, cuba kau dekat." Ha. Oh, sorry. Oh, dia cakap, "Hi lah. Hi everyone. I'm already old here. Nice to meet you. My name is Jackie." Sorry, dia tak berkenan pasal hidup dan mati, okay? Okay guys, as you can see, this is snake. Green snake. Oh my god, hi snake. Oh my god, the snake is very... Hi, how are you? Oh, please don't talk to me like that. Oh my god. You are so unique and lovely green. I love you. Oh, so cute. Your eyes is like a ikan shark, you know? Yeah. And we can see, oh, this is the youngest one. Annyeong. Jangan lompat dengan aku. Hi. Hi, snake. Hi, baby. Oh, kau gitu. Gambar-gambar warna biru besar.
Di sini mana dia? Apa tu? Nama aku besar warna biru. Ah. Besar warna biru? Mana? Rama-rama ke tu? Rama-rama. Jadi kurang. Aku ketipu video-video. Eh, what is this? Are you think what I'm thinking? No, it's not. Okay, it's flowers. Ines, gambar miss. Kita tak ada nak suruh siapa nak ambil gambar. Oh, ada arnab. No lah. Huh? This is not arnab. This is rabbit. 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 Hutch. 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 As you can see. Oh my god. Hi. Hi, manok. Manok ayam. Chicken hutan kan ni? Indah bah. Indah bah. Hi. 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 Amin, dia suka dekat kau, Amin. Of course. Hi, bye. Thank you. Wow. Amin rasa ni apa? Rasa tak apa serupa. Tak ada, tak ada. Dia tak ada buah. Ada biji ada. Eh, cantiknya bunga ni, ya Allah. Ini dipanggil sebagai? Why? Sedap. Tidur ayam eh. Hai, tidur ayam apa tidur? Oh, mata dia terbuka sebelah. Aku tahu, aku tahu. Oh, ya. Cak, can I see your eyes? Mata nak. Oh, really? I'm sorry. Kalau balong dia tak bersih macam maksudnya dia tak bahagia. Oh. Appreciate your life. Bye, thank you. Korang, ini bunga original tau. Ini cactus. Ini kalau orang yang banyak mulut, kaki longkang. Eh, kaki longkang. Mulut longkang tu ha. Baru letak bunga dekat sini. Baru badan ke. Ini ha, Amin. Amin kamu biskit. What is that? Duck? Is that a duck? Oh my god, duck. I'm so sorry. I didn't even know. Is it duck or angsa? Oh, this is duck. Oh my god. Dilarang petik bunga. Butterfly Museum, as you can see. Menara berkembang. This is the butterfly.
satria baja hitam. This is the first model of satria baja hitam. I want to see that. Makan sehat tu, alhamdulillah. Sikit je daun-daun. Bahagia dia orang tu, bahagia. Tiga pasangan eh? Eh, tu lagi satu. Ah, tu sana bergantung. Tapi yang tu lagi satu. Oh, dia. Dia bergantung sebelah kaki je. Yaudah, kau tengok aku kelebihan aku. Eh, men tak? Aceh! Cool lah belalang ni. Ah, ni lagi.